Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya di Lela Kadir dalam Berita Pagi. Tiga pegawai penguatkuasa Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM selepas disyaki menerima rasuah RM300 sehingga RM3,500 secara bulanan bagi melindungi premis perniagaan yang menjalankan kegiatan perniagaan tanpa lesen sekitar daerah itu. Kesemua mereka berusia antara 41 tahun hingga 49 tahun ditahan di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya selepas mereka dipanggil untuk memberi keterangan. Bila Berita Pagi berakhir di sini, beraikan norma baharu. Terus patuhi SOP dan sentiasa pantau status kesihatan diri dan keluarga. Assalamualaikum dan salam sejahtera.